Hamdan rabbil alamin wa salatu wa salam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa hanakala 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim amma ba. Alhamdulillah. Tuan sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita pada pagi ini untuk sedikit tazkirah hikmah yang berkaitan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi ini kita baca hadis yang berkaitan dengan sebarkan salam. Karena orang-orang yang menyebarkan salam ini merupakan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala karena mengikatkan silaturahim di antara saudara bersama Islam. Hadisnya yang berbunyi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhulul la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu aw awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kamu tidak akan dapat memasuki syurga sehinggalah kamu beriman yakni sehingga kehidupan kamu menemui tuntutan iman dan kamu tidak akan menjadi orang beriman sekiranya kamu berkasih sayang antara kamu tidakkah saya memberitahu kamu amalan yang jika kamu melakukannya akan wujud kasih sayang antara kamu amalan itu ialah menyebarkan salam antara kamu. Riwayat Muslim. Saya ulangi maknanya. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kamu tidak akan dapat memasuki syurga sehinggalah kamu beriman yakni sehingga kehidupan kamu memenuhi tuntutan iman dan kamu tidak akan menjadi orang beriman sehingga kamu berkasih sayang antara kamu. Tidakkah saya memberitahu kamu amalan yang jika kamu melakukannya akan wujud kasih sayang antara kamu? Amalan itu ialah menyebarkan salam antara kamu. Riwayat Muslim. Kemudian hadis yang berikutnya yang berkaitan dengan ini juga yang berbunyi an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afsus salam kai ta'lu rawahu at-Tabrani Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebarkanlah salam supaya kamu menjadi tinggi mulia riwayat at-Tabrani Tuan-tuan sidang Tuan-tuan yang dirahmati Allah s.w.t. Jadi dua hadis ini menceritakan tentang uh, Afsus salam Iaitu sebarkan salam ya. <tuh> uh, kerana antara sebar salam ni uh, Nabi sebut La jannah eh, Tak masuk syurga huh? uh, Sehingga sekiranya orang tu tidak beri Tak beriman Dan juga uh, Tidak beriman ya, Seseorang itu Ya uh, tidak beriman seorang itu uh, Sebut sini dia katakan tidak uh, yang ini uh, tidak beriman seseorang itu jika kamu tidak akan uh, sehingga sehingga kehidupan uh, kamu menuhi tuntutan tuntutan iman jadi maksudnya sekiranya dia uh, tidak beriman dia sekiranya dia tidak menuhi tuntutan Uh, beriman ya antara tuntutan orang yang beriman itu pendek ceritanya iaitu uh, Allah Subhanahu yang nabi sebut di sini iaitu iaitu afsyu salam itu orang yang menyampaikan sal menyampaikan salam jadi maksudnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itu salamnya menyampaikan salam itu mengikatkan silaturahim di antara di antara kita uh, kenapa kerana orang yang me me mengucapkan salam ini iaitu orang yang mengistiharkan dirinya merupakan orang yang berdamai ya dia mengisytiharkan dirinya orang tu berdah berdamai maksudnya dia menyampaikan mengucapkan selamat jadi persepsi apabila orang tu kadang-kadang tengok muka dia tu agak masam sikit kan tapi bila jumpa dengan kita dia bagi salam mengubah sikap kita oh rupanya dia ni ya orang yang baik, orang yang baik iaitu orang yang mengucapkan salam menyampaikan kesal, keselamatan kepada kita itu maksudnya dia telah Uh, membuka uh, ke arah uh, mengata pendedahan awal kepada dia ni merupakan orang yang yang baik iaitu orang yang uh, mendapat kemuliaan hadis yang kedua menceritakan orang yang mulia jadi pada mulanya orang anggap dia ni orang yang tak baik lah ya? Uh, agak mukanya dan sebagainya tapi bila dia ucapkan salam maka persepsi itu dah berubah menjadikan dia itu orang yang Orang yang baik. Jadi persangka orang yang melihat pada awalnya tadi itu dengan sikapnya itu mungkin rasanya ha, ha, rasa tak baik tapi bila dia ucapkan salam maka keadaan itu berubah menjadi menjadi baik kan. Maka sebab itu Nabi SAW alaihi wasallam ya dia sentiasa mengucap mendahulukan salam, mendahulukan salam. Ya Nabi SAW ni. Ya, satu ketika pernah mungkin pada satu raya pada hari raya kan, sebutkan ini selepas semayang raya Para-para sahabat semua nak menjarahi Rasulullah ya, Pergi nak menjarahi Rasulullah Jadi para sahabat ni nak mendahulukan salam itu Tapi Sebelum para sahabat mendahulukan salam Rasulullah SAW mendahulukan salam Mendahulukan salam itu kan? Nah, jadi di sini menunjukkan bahawa orang yang mendahulukan salam itu Iaitu orang yang akan menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala dia mengangkat dirinya menjadi orang yang orang yang mulia Kenapa? Kerana ucapan salam yang di yang diucapkan itu. Jadi banyaklah fadilat-fadilat yang lain seperti yang disebutlah hadis ini, maksudnya akan berlakunya, akan wujudnya rasa kasih sayang, kasih sayang di antara kita, di antara kita apabila kita mengucapkan uh, assalam ni iaitu asyusa uh, asyus salam. Dan di antara orang-orang yang mendapat perlindungan uh, kita kan uh, daripada arash Allah Subhanahu Wa Taala perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak dapat perlindungan selain daripada perlindungan yang lain melainkan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala iaitu orang yang sentiasa juga mengabsusa absus salam ni orang yang sentiasa memberikan sah, memberikan salam ya, dalam hal ini maka kita ya, digalakkan supaya mengucapkan sah, mengucapkan salam ya bukan hanya kepada orang-orang yang kita kenali saja bahkan juga kepada orang-orang yang kita tak kenali asalkan dia tu beragama Islam maka kita hendaklah mengucapkan salam keselamatan ke atas ke atas dirinya ya jadi dalam hal ini ada beberapa daripada kalangan kita yang uh, pernah berjumpa dengan saya dan menceritakan tentang uh, bi'ah iaitu menyampaikan salam ini kita masyarakat di Malaysia ni kadang-kadang kalau tak kenal orang tak bagi salam ya bila kita kenal dengan orang tu baru kita bagi salam ya misalnya saya kenal dengan datuk mukim kan kita kata kan ya jumpa ya bagi salam kan tapi kalau orang lain tak kenal ya kita tak bagi tak bagi salam jadi ini uh, rasanya tak, tak tak cantik katanya ya. tapi kalau kita pergi di negeri-negeri Islam misalnya negeri di Mekah ke ya, ya sampai di sana sama ada dia Pakistan ke ya dia orang apa uh, India ke dan sebagainya orang Inggeris ke dan sebagainya bila sampai di sana mereka akan bagi mereka akan bagi salam jadi maksudnya penghayatan memberi salam ini hendaklah diperlu diperluaskan dalam konsep kita lah maksudnya dalam dalam pengertian pengertian kita ini ha, kerana mungkin di Malaysia ni katanya ya, dia uh, kurang memberi salam, memberi salam ya, kepada orang-orang yang tak dike, tak dikenali kecuali orang-orang yang dike, dikenali saya jadi kita kena ubah sikap inilah ya, supaya kita sentiasa memberi salam memberi salam ya. Ha, hari ini di negara kita ini ada bermacam-macam ya datang asing Indonesia ya ada yang daripada Bangla dan sebagainya kan kadang-kadang kita pergi ke Petropam kan kita isi minyak kan kadang-kadang kita pun tak bagi salam kan tapi dia datang assalamualaikum dia dulu bagi salam bagi salam kepada kita kan jadi ketika itu baru kita tahu oh dia ni rupanya Islam ya baik dia kan begitu keadaannya kan jadi Inilah maka kelebihan-kelebihan yang memberi salam itu nak digalakkan digalakkan kepada kepada kita. Jadi berdasarkan pada dua hadis pada petang pagi ini, maka dapatlah sama-sama kita menghayati hadis ini dalam kehidupan kita ya dan kita menyampaikan kepada saudara-saudara kita, kepada kawan-kawan kita supaya sentiasa kita memberi salam, mengucapkan selamat yang sejahtera salam kepada saudara-saudara kita. Jadi mudah-mudahan ia akan beri manfaat. Jadi tak ampun minta maaf kalau sekiranya ada kata-kata yang menyinggung perasaan dan sebagainya. Ya, yang baik itu daripada Allah SWT yang lemah itu adalah kelemahan pada diri saya yang menyampaikannya. Aku luka lihaza wa astagfirullahaladzim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.